Dalam video ini, Cigo akan terangkan sambungan untuk topik bab 11 transformasi isometri yaitu subtopik 11.3 pantulan. Pantulan ialah transformasi yang berlaku apabila semua titik pada sata dibalikkan dalam sata yang sama pada suatu garis. Dalam kehidupan seharian, contoh yang paling mudah untuk kita memahami konsep pantulan ialah apabila kita berdiri di hadapan cermin dan kita akan melihat pantulan image bagi wajah kita pada cermin tersebut. Garis ini dikenali sebagai paksi pantulan. Contohnya, kita perhatikan dalam raja di sini. Objek asal adalah yang berwarna kuning ini, manakala akan terbentuk image-nya, dan garis MN ini dikenali sebagai paksi pantulan. Di bawah suatu pantulan, kita dapat perhatikan contoh gambar raja di sini. Objek dan image berada pada sebelah yang bertentangan dengan paksi pantulan. Perhatikan objek yang berwarna kuning ini dan paksi pantulannya pula garis MN dan image-nya bersebelahan dengan paksi pantulan. Seterusnya, objek dan image mempunyai jarak serenjang yang sama dari paksi pantulan. Jarak serenjang yang dimaksudkan di sini adalah kita perhatikan sebagai contoh. Sebagai contoh, kita ambil satu titik yang sepadan, contohnya titik ini pada bahagian objek, dan kita tentukan titik sepadannya pada bahagian image, yaitu titik yang ini. Maka perhatikan jarak serenjangnya. Jarak serenjangnya dari paksi pantulan, kalau kita perhatikan jarak serenjang objek ini adalah 1 unit dari paksi pantulan, manakala jarak serenjang image-nya dari paksi pantulan juga 1 unit. Seterusnya, bentuk dan size image adalah sama dengan objek tetapi orientasinya songsang. Kita perhatikan bentuk dan size antara objek dan image ini tidak berubah, masih kekal sama, cuma orientasinya sahaja yang songsang, yaitu arahnya terbalik. Maka kalau kita perhatikan dalam raja ini, kedua-dua objek dan image ini adalah saling bertentangan ataupun berhadapan. Dan yang terakhir, semua titik pada paksi pantulan tidak berubah kedudukannya. Titik yang dimaksudkan ini adalah pasangan titik yang sepadan antara objek dan juga image. Kalau kita perhatikan contoh titik yang sepadan, contohnya titik yang Cikgu tandakan pada bahagian objek ini, titik yang sepadannya adalah pada bahagian ini untuk image. Dan kalau kita perhatikan pasangan titik sepadan antara objek dan image ini, kedudukannya adalah sama. Seterusnya kita tengok contoh 1. Antara corak yang berikut, yang manakah menunjukkan orientasi pantulan? Untuk E merupakan orientasi pantulan kerana kita dapat perhatikan antara dua gambar raja di sini, ada satu paksi pantulan di tengah-tengah antara gambar raja ini. Objek dan juga image, size-nya tidak berubah, bentuk dan size-nya tidak berubah, manakala orientasinya saling bertentangan. Yang kedua pula, bukan pantulan. Walaupun objek dan image ini, size dan bentuknya masih sama, namun tidak menunjukkan orientasi pantulan, yaitu arahnya tidak songsang ataupun tidak terbalik. Sebagai contoh, arah anak panahnya menunjuk ke arah yang sama. C pula merupakan orientasi pantulan, kerana kita dapat perhatikan orientasi ataupun arah untuk objek dan image ini adalah bertentangan ataupun songsang. Contoh 2, lengkapkan lukisan di bawah. Kita mengandaikan garisan putus-putus ini sebagai paksi pantulan. Maka kita perlu tandakan titik-titik yang sepadan dahulu. Titik yang pertama berada di bahagian ini dan titik yang seterusnya berada pada bahagian ini. Seterusnya kita perhatikan titik pada bahagian ini, jaraknya 2 unit, maka kita boleh tandakan untuk image-nya juga jarak 2 unit. Dan titik yang seterusnya ini berjarak 4 unit daripada garisan paksi pantulan ini. Maka kita tinggal sambungkan dengan garis lurus untuk membentuk ataupun melengkapkan lukisan bagi image ini. Seterusnya, penerangan untuk suatu pantulan. Bagaimana kita hendak menghuraikan suatu pantulan adalah dengan menentukan paksi bagi pantulan tersebut. Sebagai contoh, kita perhatikan raja berikut. Segitiga M' ialah image bagi segitiga M di bawah suatu pantulan. Huraikan pantulan tersebut. Raja berwarna hijau ini merupakan image, manakala raja yang berwarna pink atau merah ini merupakan objek.
Maka kalau kita ambil satu pasang titik yang sepadan, contohnya titik pada bahagian ini, pada image sepadan dengan titik pada bahagian ini untuk objek. Dan kita perhatikan jarak serenjang antara titik ini. Jarak serenjangnya adalah 4 unit. Maka kalau kita bahagi dengan 2, jaraknya adalah 2 unit. Kita perlu cari jarak di tengah-tengah antara jarak serenjang tersebut untuk menentukan paksi pantulannya. Oke, seterusnya satu lagi titik kita boleh gunakan, contohnya pada bahagian ini. Juga jarak serenjangnya adalah 4 unit. Kalau kita bahagikan dengan 2, jaraknya adalah 2 unit. Maka kita sudah dapat menentukan paksi pantulannya. Oke, garisan merah yang cikgu tandakan ini merupakan paksi pantulan bagi pantulan yang pertama ini. Maka kalau kita perhatikan, garisan merah ini berada pada paksi X. Jadi kita boleh tulis paksi pantulannya adalah paksi X. Seterusnya untuk contoh 3B, sama juga kaedah yang kita gunakan tadi, kita tentukan dahulu pasangan titik yang sepadan untuk objek dan juga image. Kemudian kita kirakan jarak serenjang antara titik tersebut. Contohnya pada di bahagian bawah ini kita kirakan jarak serenjangnya ialah 4 unit. Maka kalau kita bahagikan dengan 2, jarak tengahnya adalah 2 unit. Begitu juga pada bahagian atas ini. Maka kita dapat perhatikan paksi pantulannya adalah garisan yang berada di tengah-tengah ini. Yaitu garisan ini kalau kita perhatikan adalah paksi Y. Maka paksi pantulannya ialah paksi Y. Seterusnya untuk contoh 3C, kita perhatikan objek M, raja yang berwarna pink ini, manakala image-nya pula raja yang berwarna merah ini. Dan kita perhatikan jarak serenjang antara dua titik yang sepadan. Contohnya titik pada bahagian ini sepadan dengan titik pada bahagian ini untuk image-nya. Begitu juga titik pada bahagian ini sepadan dengan titik di bahagian ini. Maka kita kirakan jarak serenjangnya. Jarak serenjangnya adalah 2 unit. Kalau kita bahagi dengan 2, maka kita akan dapat jarak tengahnya 1 unit. Maka kita dapat tentukan paksi pantulan tersebut berada pada garisan yang cikgu tandakan dengan warna hijau ini. Dan kita perhatikan kedudukannya adalah pada paksi Y yaitu 1. Maka kita boleh tulis paksi pantulannya adalah pada paksi Y sama dengan 1. Seterusnya kita ingin menentukan image bagi suatu objek di bawah suatu pantulan. Contoh di bawah, lukis image bagi segitiga ABC di bawah suatu pantulan pada garis MN. Kita dapat perhatikan segitiga ABC ini ialah objek, manakala garis MN ini merupakan paksi pantulan. Dan kita perlu tuliskan image bagi segitiga ABC ini. Perkara pertama yang kita perlu buat adalah kita buat dahulu garis renjang untuk titik ABC tersebut. Oke, sebagai contoh garis AB ini kita boleh buat satu garis renjang saja. Dan untuk titik C ini pula kita buatkan satu lagi garis renjang. Selepas itu kita akan tentukan image bagi pasangan titik tersebut. Contohnya untuk titik B kita kira jaraknya 2 unit daripada paksi pantulan. Maka kita boleh tandakan image untuk B dahulu. Seterusnya untuk titik E pula, jaraknya adalah 6 unit daripada paksi pantulan. Maka kita kirakan dari paksi pantulan sebanyak 6 unit. Dan kita akan tandakan image untuk titik E. Manakala titik C pula, kita kirakan jaraknya daripada paksi pantulan yaitu juga sebanyak 6 unit. Maka kita boleh tentukan jaraknya pada image tersebut. Jarak yang sama yaitu 6 unit dan labelkan sebagai C'. Maka yang terakhir adalah tinggal sambungkan sahaja garis untuk membentuk satu lagi segitiga yaitu image bagi segitiga tersebut. Maka terhasillah image bagi segitiga ini di bawah pantulan pada garis MN. Seterusnya penyelesaian masalah yang melibatkan pantulan. Contoh 5, dalam raja di sebelah M' ialah image bagi M di bawah suatu pantulan. Tentukan koordinat P' di bawah paksi pantulan yang sama. Kenal pasti dahulu masalah tersebut. Oke, dalam raja ini ditentukan bahawa segitiga berwarna pink ini merupakan objek dan segitiga berwarna merah ini merupakan image.
Seterusnya, kamu perlu menentukan paksi pantulan bagi segitiga ini. Maka kita boleh tentukan paksi pantulannya berdasarkan jarak untuk titik, image dan juga objek ini. Oke, maka kita perhatikan jarak titik yang sepadan antara objek dan image adalah 2 unit. Kalau kita bahagikan kepada 2, maka jarak tengahnya adalah 1 unit. Jadi paksi pantulannya adalah berada pada paksi Y, yaitu Y sama dengan 1. Dan kita panjangkan garisan tersebut. Ini merupakan paksi pantulan bagi objek M dan juga image-nya. Seterusnya, tentukan koordinat P' di bawah paksi pantulan yang sama. Oke, kita perhatikan kedudukan untuk objek P berada pada koordinat negatif 3, 3. Dan berlaku suatu pantulan pada paksi yang sama, yaitu paksi Y sama dengan 1 ini. Dan kita perlu tentukan koordinat image-nya. Maka kita kirakan jaraknya, yaitu 2 unit daripada paksi pantulan. Seterusnya tandakan image-nya, yaitu 2 unit juga daripada paksi pantulan. Maka image untuk P berada pada titik ini, yaitu koordinatnya, kita bacakan koordinatnya, yaitu P' sama dengan negatif 3, negatif 1. Sama dengan negatif 3, negatif 1. Negatif 1. Seterusnya, lukis paksi pantulan bagi gambar raja yang berikut. Oke, kita perhatikan ini merupakan objek dan ini pula ialah image. Kalau kita tentukan pasangan titik yang sepadan, kita dapat perhatikan titik yang sepadannya, titik ini sepadan dengan titik ini pada image. Dan kita perhatikan jarak antara titik yang sepadan ini, jaraknya ialah 1 unit. Oke, kalau kita bahagikan kepada 2, maka jaraknya ialah setengah unit ataupun setengah petak ini. Oke, kita tandakan di tengah-tengah. Dan seterusnya, cari lagi titik sepadan yang lain. Contohnya titik pada bahagian ini sepadan dengan titik pada bahagian ini. Dan kita kirakan jaraknya yaitu 3 petak ataupun 3 unit. Kalau kita bahagikan kepada 2 yaitu 1,5 ataupun 1,5, maka kita boleh tandakan jarak tengahnya adalah pada titik ini. Dan satu lagi titik kita tandakan untuk menentukan paksi pantulannya. Oke, pasangan titik antara objek dan image ini jaraknya juga 3 unit. Kalau kita bahagikan kepada 2 yaitu 1,5 unit ataupun 1,5 petak. Oke, maka kita sudah dapat tentukan jarak tengah antara objek dan juga image ini. Jadi kita tinggal gariskan, maka kita boleh tentukan paksi pantulannya dengan menyambungkan titik tersebut sebagai paksi pantulannya. Maka garisan berwarna biru ini merupakan paksi pantulan bagi raja ini. Contoh 7, lengkapkan jadual koordinat objek dan image bagi titik berikut di bawah suatu pantulan yang diberi. Titik yang pertama, titik E23, paksi pantulannya adalah pada paksi Y. Oke, kalau kita perhatikan koordinat untuk titik E ini berada pada kedudukan 23 dan paksi pantulannya adalah pada paksi Y. Oke, paksi Y ini menjadi paksi pantulan, maka kita kirakan jaraknya 2 unit dan kita boleh tentukan kedudukan image-nya yaitu 2 unit selepas paksi pantulan. Maka kita boleh tandakan titik ini sebagai image bagi koordinat E. Maka kita boleh tandakan titik ini sebagai image bagi titik E. Maka koordinatnya adalah negatif 2, 3. Seterusnya untuk titik B pula, negatif 4, 2. Pantulannya adalah pada paksi X. Kedudukan B dan pantulannya adalah pada paksi X, maka kita kirakan jaraknya daripada paksi pantulan yaitu 2 unit. Maka image-nya adalah 2 unit juga selepas paksi pantulan. Dan kita boleh tandakan titik ini sebagai image bagi titik B. Dan koordinatnya ialah negatif 4, negatif 2. Seterusnya untuk titik C' yaitu image, koordinatnya adalah berada pada 1, 6. Dan paksi pantulannya adalah X sama dengan 4. Maka kita boleh buat satu garisan sebagai paksi pantulan pada X sama dengan 4.
Selepas itu, kirakan jarak titik image C ini daripada paksi pantulan iaitu 3 unit. Maka jarak objeknya juga 3 unit selepas paksi pantulan tersebut. Maka kita tentukan kedudukan objek C ini dan koordinatnya adalah 7, 6. Seterusnya yang terakhir untuk titik D prime yaitu image, koordinatnya 3, 5 dan paksi pantulannya ialah Y sama dengan X. Okey, apabila paksi pantulannya Y sama dengan X, maka ianya merupakan suatu garis lurus dari titik asalan yaitu kosong. Okey, seperti yang cikgu tunjukkan pada raja ini. Seterusnya kita sudah menentukan paksi pantulannya, maka kita boleh tentukan koordinat objek untuk image D ini. Oke, perhatikan jarak titik D ini daripada paksi pantulan jaraknya adalah 1 unit. Maka untuk objeknya kita boleh tentukan 1 unit selepas paksi pantulan tersebut. Maka objek D ini berada pada titik yang kita tandakan ini. Dan koordinatnya adalah 5, 3. Seterusnya untuk contoh 8, kenal pasti paksi pantulan dan huraikan suatu perwakilan bagi pasangan titik di bawah. Oke, contoh E, titik E, koordinatnya 3, 1 dan E prime negatif 3, 1. Maka kaedah yang paling mudah adalah kita menggunakan Sata Cartez untuk menentukan paksi pantulan. Tentukan dahulu kedudukan titik E pada Sata. 3, 1, maka kita boleh tandakan kedudukan untuk titik E. Dan image-nya negatif 3, 1. Seterusnya kita perhatikan jarak antara objek dan image ini ada 6 petak ataupun 6 unit. Kalau kita bahagikan kepada 2, yaitu 3 unit. Maka jarak tengahnya 3 unit. Jarak tengah ini merupakan paksi pantulannya. Jadi paksi pantulannya adalah berada pada paksi Y. Jadi kita boleh terangkan paksi pantulannya ialah paksi Y. Seterusnya untuk titik B pula, kita tandakan juga kedudukannya pada Sata, negatif 4, 2. Dan kedudukan image-nya pula, negatif 4, negatif 2. Dan perhatikan jarak antara dua titik ini, jaraknya adalah 4 unit. Kalau kita bahagikan kepada 2, maka jarak tengahnya adalah 2 unit. Dan jarak tengah ini mewakili paksi pantulan untuk titik B. Maka jawapannya adalah paksi pantulannya adalah paksi X. Seterusnya yang terakhir untuk titik M. Kaedah yang sama kita tandakan dahulu koordinat objeknya yaitu pada titik 2, 2 dan image-nya pada koordinat 4, 2. Dan perhatikan jarak antara dua titik ini, objek dan juga image jaraknya adalah 2 unit, maka jarak tengahnya cuma 1 unit. Dan ini merupakan paksi pantulan bagi titik M. Dan perhatikan paksi pantulannya berada pada paksi X yaitu X sama dengan 3. Oke, itu sahaja untuk video kali ini. Cikgu harap kamu boleh memahami konsep yang berkaitan dengan topik pantulan ini. Nice.